Shalom saudara-saudari, bertemu lagi kita dalam program ROR TNI Malaysia. Pada hari ini sekali lagi kita akan mendengarkan topik daripada Pastor Chris Oyokilome yang bertajuk Kesembuhan dan Kesihatan dalam namanya. Ayat pembukaan kita pada hari ini diambil daripada Kisah Para Rasul 3 ayat 16. Dan karena kepercayaan dalam nama Yesus, maka nama itu telah menguatkan orang yang kamu lihat dan kenal ini. Dan kepercayaan itu telah memberi kesembuhan kepada orang ini di depan mata kamu semua. Saudara-saudari, apa yang kita boleh lakukan? Apa yang kita boleh miliki? Berkat dan kemuliaannya kita boleh nikmati apabila kita menggunakan nama Yesus, merupakan sesuatu yang sungguh luar biasa. Fikirkan tentang apa yang baru kita baca dalam ayat Injil pembukaan kita. Nama Yesus memberi kesembuhan dan kesehatan, kesejahteraan yang sempurna bagi tubuhmu. Maha mulia Tuhan. Sepanjang pembelajaran Injil, kamu akan menemui pelbagai contoh di mana orang menyentuh jumbai baju Yesus dan menerima penyembuhan dengan segera. Misalnya, wanita yang mengalami isu pendarahan dalam Lukas 8. Alkitab mengatakan bahawa dia datang ke belakang Yesus dan menjamah jumbai bajunya, dan seketika itu juga berhentilah pendarahannya. Lukas 8 ayat 44. Perkataan jumbai dalam ayat Injil ini adalah koresponden dalam bahasa Yunani dan ia bermaksud rambu-rambu atau rumbai. Dan juga dalam Matius 14, ketika Yesus datang ke tanah Genezaret, orang di kawasan itu bergegas pergi kepadanya untuk disembuhkan. Dan Alkitab mengatakan bahawa mereka mohon supaya diperkenankan menjamah jumbai bajunya, dan semua orang yang menjamahnya menjadi sembuh. Matius 14 ayat 36. Guru tidak perlu berbuat apa-apa. Apa yang mereka perlu lakukan hanyalah menyentuh tepi atau jumbai jubahnya dan mereka pergi menjadi sembuh. Tetapi ianya lebih hebat pada hari ini. Kamu tidak perlu menyentuh pakaiannya. Apabila kamu menyebut namanya, setiap penyakit tunduk. Kanser dilenyapkan, anggota badan yang cacat atau lumpuh dipulihkan. Namanya adalah jawapannya pada hari ini. Dalam Markus 6 ayat 56, Alkitab mengatakan kemana-mana sahaja Yesus pergi, ke desa-desa, ke kota-kota atau ke kampung-kampung, mereka meletakkan orang sakit di pasar dan memohon kepadanya supaya mereka diperkenankan hanya menjamah jumbai jubahnya sahaja, dan semua orang yang menjamahnya menjadi sembuh. Kuasa yang sama itu masih ada pada hari ini dalam namanya. Sebab itulah dia memerintahkan kita untuk menyembuhkan orang sakit, mentahirkan orang kusta, dan membangkitkan orang mati. Matius 10 ayat 8. Dia berfirman dalam Markus 16 ayat 17 hingga 18. Dan tanda-tanda ini akan menyertai orang yang percaya. Mereka akan meletakkan tangan atas orang sakit dan orang itu akan sembuh. Terpujilah Tuhan. Baiklah saudara-saudari, mari kita berdoa bersama saya. Ya Tuhan, aku memohon untuk anak-anak-Mu yang sakit dalam tubuh mereka, agar mereka bangkit dari tempat batasan dan perhambaan hari ini dan disembuhkan dalam nama Yesus. Hidup-Mu di mana mereka menjadikan mereka sehat. Kristus yang ada di dalam mereka membawa kesejahteraan yang sempurna dalam fikiran dan tubuh mereka. Haleluya. Renungan tambahan pada hari ini Yohanes 10 ayat 10 dan Kisah Para Rasul 3 ayat 16.
Baiklah saudara-saudari, sampai di sini saja perkongsian kita pada hari ini. Semoga kita bertemu lagi di lain hari. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.